Mu'adz bin Jabal radhiyallahu taala anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tazulu qadama 'abdin hatta yus'ala an arba', an umurihi fima afna, wa an jasadihi fima abla, wa an ilmihi ma 'amila bihi, wa an malihi min aina iktasaba, wa fima anfaqa." Yang bermaksud, tidak dapat bergerak kaki seseorang hamba sehingga ditanya tentang 4 perkara. Di alam akhirat besok, kaki kita yang ada 2 ini, qadama, kedua kaki, tidak akan bergerak sehingga Allah Ta'ala tanya 4 benda. Yang pertamanya, umurnya digunakan apa sampai habis. An umurihi fima afna, ke mana dia gunakan umur dia selama hidup dalam dunia. Ini yang pertama. Yang keduanya yang akan ditanyanya ialah badannya dalam apa ia dirosakkan. Dan yang ketiga, ilmunya apa atau ia pergunakan. Dan hartanya yang keempat, dari mana ia dapat, ke mana ia keluarkan. Jadi ini 4 benda yang akan ditanya oleh Allah Ta'ala bila di hari akhirat besok. Tanya 4 benda ini, settle bau di tempat lain, bau kaki kedua, digerakkan oleh Allah Ta'ala. Jadi yang pertama yang akan ditanya ialah umur kita. Jadi umur kita ni tuan-tuan, cuba ingat balik umur kita ni. Dia cuba cek. Sekarang ni umur kita berapa? 50 ke, 55 ke, 60. Cuba buat satu kira-kira. Umur kita ni, kita start daripada balik. Dan perempuan kita katakan Malaysia, dia akan standard sekitar umur 12 tahun. Kalau di Mesir dia lain. Orang perempuan kadang-kadang 10 tahun dia balik. Lelaki kita katakan kita ambil umur yang standard 15 tahun. Kita start daripada umur 15 tahun. Jadi kalau umur kita 55 tahun, ya. Kalau 55 tahun maknanya 40 tahun. Kemana kita gunakan umur kita selama 40 tahun? Lepas tu yang 40 tahun tu pula, cuba kita tengok balik, selama mana kita memberi tumpuan kepada hidup beragama. Saya tak kata memberi tumpuan kepada ibadah, hidup beragama. Hidup beragama ni maknanya kita, apa yang Allah Ta'ala suruh kita buat, Allah Ta'ala larang kita buat. Kalau saya katakan umur kita tumpukan kepada ibadah, dia tahu betul dia tak. Hidup beragama, kadang-kadang orang hidup beragama ni, ibadah dia nampak formal, nampak maknanya tidaklah maknanya agresif, tetapi dia hidup beragama. Kalau Allah Ta'ala larang dia tak buat, yang Allah Ta'ala suruh dia buat. Tetapi kalau tumpuan ibadah, dia lebih kepada buat kerja-kerja volunteer. Kalau sunat pun dia buat, baca Quran banyak, sembahyang tahajud banyak, itu tumpuan ibadah. Tapi orang yang hidup beragama ni kadang-kadang sembahyang tahajud dia sikit-sikit. Baik. Orang yang hidup beragama ni, time kita hidup beragama tu berapa tahun? Daripada 40, kalau umur 55, kita tolak 15. Tolak 15, tinggal 40. 40 tahun kita hidup dalam keadaan balik. Berapa tahun kita hidup beragama? Yang betul-betul beragama. Jadi kita saja yang tahu kita hidup beragama berapa tahun. Dan berapa tahun kita hidup jauh daripada agama. Dan kalau kita hitung kadang-kadang, bila kita kira-kira 10 tahun dia hidup beragama, 30 tahun fail. Di sini tuan-tuan kita sesak nafas, kalau betul kita jujur.
Sebab Allah Ta'ala ni, bila kita dah bertaubat, yang 10 tahun ni dia akan jadi menang, mengalahkan yang 30 tahun yang kita berdosa dalam masyarakat. Cuma kita nak kira atas nama kita manusia, kira atas nama Tuhan lain. Atas nama Tuhan, buat satu kebaikan, dia ganda terus 10. Satu kejahatan, dia kata jangan cakap. Tunggu dia istighfar dulu, bagi tempoh 7 hari, apa ni, 7 jam. Ada setengah kata 2-3 hari. Kalau dia dalam tempoh itu tak taubat, tak istighfar, tak menyesal, baru tulis. Tulis pula satu kejahatan. Kebaikan pula, niat saja dapat terus buat ganda 10. Itu hak Allah Ta'ala. Kita kira kita sepatutnya buat satu kejahatan, lawan satu kebaikan. Jadi maknanya di sini tuan-tuan, kita kena rasa tak puas hati. Kalau 30 tahun aku jauh dengan Allah Ta'ala, aku baru 10 tahun. Jadi sepatutnya yang 10 tahun hidup beragama ni, kita cuba sikit. Kita cuba pelaju sikit supaya kita boleh, yang 10 tahun ini ibadat kita, hidup agama kita dalam masa 10 tahun ini, kita boleh cover yang 30 tahun. Itu yang kita kena kira. Jadi nombor satu yang akan ditanyakan oleh Allah ialah umur kita ni ke mana kita berada. Yang kedua, badan kita. Badan kita ni ada ke mana kita gunakan? Yang untuk ketaatan kepada Allah Ta'ala ataupun dengan kesihatan yang ada pada tubuh badan kita itu, kita habiskan untuk melakukan kemaksiatan yang ada kaitan dengan umur tadi. Yang ketiga, tentang ilmu, kita buat tidak dengan ilmu yang kita pelajari. Jadi yang ini pun Allah Ta'ala tanya. Lebih-lebih lagi kepada orang yang berilmu. Orang yang berilmu yang Allah Ta'ala memang bagi anugerah kepada dia. Daripada kecil dia bagi dia belajar agama, sampai ke besar Allah Ta'ala akan uji. Sebab itu tuan-tuan, bila kita tengok ada orang yang ada agama, bila sampai peringkat Allah Ta'ala uji dengan pangkat saja, dia sudah fail. Jadi kadang-kadang dengan pangkat itu dia terpaksa sembunyikan ilmu dia yang sebenarnya. Bahkan kadang-kadang dia lawan ilmu dia. Yang haram dikata halal, yang halal dikatakan haram. Dilawan ilmu. Kalau sembunyi tahan lagi, lawan. Sebab apa dia? Sebab nak mencari keredaan manusia, nak mencari sedikit sesuap nasi, kenaikan pangkat, nak jaga status. Yang ini tuan-tuan dia akan cerita dalam bab ilmu. Dia ada satu bab. Bagaimana orang-orang yang berilmu itu kalau nak jaga ilmu dia ada cakap macam mana kena buat. Jadi saya tak payah sentuh panjang bab itu sebab dia akan sebutkan. Yang keempat, wa an malihi min aina tasabah wa fima anfa. Yang keempatnya dia special sedikit. Kalau tuan-tuan perhati, umur ni dia tak tanya daripada mana.